放了一碗豆沙。And we concern about social justice. Kepercayaan kepada Tuhan. Setiaan kepada Raja dan Negara. Kita berada di sini untuk membantu kita. Kita berada di sini untuk membantu kita.所以过去两年每次有什么活动都我女儿都在一起了，所以基本上是老师啊各个的同学啊他都认识了，就已经有那个好几天了。这边读的，然后自己的女儿也送过来了，他 OK 嘛，就是他对这个学校会有来过的吗？之前有今天的情况 OK 吗？ OK 啊，可以，很期待啊，上课。Are you happy today? Yes. Yes. Why? Why are you happy here? Because I get to meet my friend. Okay. Well, I can meet my brother. Oh, you have a brother here. Okay. What your admission? Pilot. Pilot. Okay.Boleh cakap? Boleh. Ah, okay. Cikgu, boleh buka abang. Oh, ada. Abang kat sini. Abang dah jawab apa? 1 dari 6. 1 dari 6. 1 dari 3. Oh. Senyum, senyum. Senyum, nampak gigi. Senyum, senyum, senyum. Mana? Oh, eh. Oh, ini kan? Ini ikut. Okay, boleh. Kan, kan, kan. Okay.